headset dewa bukan nama sebenar dan ini juga adalah model saya ini Akhmatul. Akhmatul Zakira seorang pegawai dan juga stewardess. Okay, by the way kita berada di set dewa studio, okay, studio fotografi. So ini adalah video YouTube pertama kami. Video YouTube ni khas untuk apa semua yang suka makeup kami, duk tanya kami macam kami duk makeup. So hari ini khas untuk apa semua. Kan sebab kami pun ada masalah abang sikit dah habis dah M2. So thank you so much kepada semua Hakmai from Sarawak sampai Johor sampai Penang. Thank you so much support kami. Thank you, thank you. So untuk siapa yang tak ada nak pick up M2 ataupun tak sempat nak attend personal makeup dengan kami, boleh tengok video ni. Okay, kami akan ajak apa cara yang sangat simple, kan, tapi tak simple sangat, tapi simple untuk nak makeup. Cara nak make up untuk ke dinner, kan? By the way, okay, untuk siapa yang terlepas dari M2, kami ada buat buku bersama kami punya partner in crime, Nuek Rosli, yang diberi nama The Book. Okay, apa yang best dalam buku ni, kita ada macam tip and trick, okay, barang-barang favourite kami, apa yang kami pakai, brush apa kami guna, kan? And ada juga apa ni, kita panggil get the look. Ni step by step kami ajak hangpa semua, okey. So harga dia cuma RM45. Nanti boleh tengok kat nombor phone kat bawah ni. Okey, boleh contact WhatsApp untuk beli The Book. Now, kami nak buat makeup untuk si cantik Akhmatul ni. Nak pergi dinner. So let's do it. Okey, Akhmat. So untuk kulit hangpa yang sangat kering, kami rekomendkan produk ni from Makeup Forever Paris. Kamu boleh tengok nama dia Base Nourishing Primer. Okay, dia sebenarnya adalah sejenis moisturizer, very intense moisturizer untuk melembabkan kulit hangpa. Okay. Untuk yang kat luar sana yang mengalami masalah kulit yang sangat berminyak, okay, what you guys boleh pakai adalah pakai moisturizer for oily skin. Basically, moisturizer oily skin ni dia adalah water based, you know, yang sangat light, yang akan membantu kulit untuk bagi hydration. Dan boleh juga pakai this one, Base Mattifying, untuk bagi muka lebih ber... Ada moisture lah, lembab. This one untuk bagi muka kita tak berminyak. Sebab dia bagi mattifying. Macam ada oil control lah. Yeah, betul. Okay. Okay, now let's see. Kalau ada combination ni macam mana? So, I pakai sikit atas sikit. Then, I think so, I boleh combine dulu. Yes, boleh combine. No problem. Oh, okay. Kalau ada combination skin, you boleh combine. Okay. And ada juga orang yang mengalami masalah kulit dia okay, tak minyak semua, tapi ada pori yang besar. So kita ada satu benda juga untuk pores, iaitu smoothing primer. Oh, guys. Okay. So apa yang smoothing primer ni buat adalah dia akan bagi satu lapisan yang smooth untuk kulit. And kita nak apply foundation pun senang. Oh, okay. So right. Ni benda paling penting untuk as a base you punya smoothie. Base. Oh, okay. Pakai je aku base sikit lagi. Pakai yang ni, babe. Untuk you. So, you punya favourite ni apa? Apa yang you pakai? Moisturizer apa you pakai? Moisturizer? Yang dia share sikit. Tapi tak pakai. Tak pakai moisturizer. Jangan tanya kenapa kulit kering sebab tak pakai moisturizer. Okay, salah. Tak boleh start pakai. Okay, so orang pun tak pakai moisturizer lah. Tak pakai. So, ayo. Sebab apa tau, kan, the most important thing moisturizer ni juga orang kena pakai sebab ada SPF. Some of moisturizer tu orang kena pilih sebab ada SPF lah. Sebab orang suruh travel, orang kena light. Orang cakap SPF ni untuk matahari, UV untuk matahari, tapi salah. Semua cahaya yes. Pun ada UV. Yes, ada cahaya. Yes. Lampu biasa tidur tu pun sebenarnya ada UV, boleh sebabkan freckles. Freckles kan, jeragat semua tu disebabkan UV. So memang kena jagalah, kan. Foundation you, I nak pakai NARS, eh? Adalah saya akan campurkan dua ni. Perlu ke campur foundation? Kalau you boleh dapat foundation yang sama kulit dengan you, okay, fine. Tapi kalau macam I makeup artist, I tak akan beli semua ring foundation. I akan beli beberapa ring foundation saja. So, kenapa nak perlu pakai dua? Okay, sebab I tak ada semua range tu. Oh, I ada beberapa kod saja. Oh, okay. So, I kena campur lah untuk dapatkan kulit kod you. Alright. Kalau you pakai untuk diri sendiri, apa semua pakai untuk apa punya, pakailah yang sama kod yang betul-betul
Okay. Kau akan pakai Dust Sheer Glow ni. Apa kamu suka pakai foundation ni? Dia adalah sebab dia lightweight. Dia macam tak nampak terlalu pakai foundation, tapi dia ada coverage dalam masa yang sama. Medium and light one and medium three. So ini. Ini light one. Yang shade darker sikit. So tak kisah untuk apa semua, tak payah beli yang sama pun tak apa. Just boleh pergi kat kaunter NARS, cari sahaja kod yang betul. Saya gelap ni gelap dan dalam ni cerah, okay? Netizen-netizen di luar sana. Oh, gitu. So ni adalah makeup untuk apa ni? Avatar. Concealer. Concealer ni jenis untuk macam bagi apa ni sedikit ni lah, sedikit coverage kat tempat yang perlukan coverage. Okay, this is beauty blender. Okay, beauty blender anyway. Sangat senang. Dia akan blend effortlessly dan tak nampak garisan-garisan. Kalau kita pakai brush macam ni kan, sampai nampak macam garisan-garisan dekat muka kita. Kita pakai beauty macam ni, dia akan tak nampak garisan. So now kami nak tak shading sikit muka apa. Okay, biasa kami gunakan Bobbi Brown. Okay, Basic Brown 4 ni. Kita akan buat contouring kat sekeliling muka dia. Kita akan shading sikit, gunakan brush from NARS. Narcissism ni. Biasanya shading ni orang akan apply pada set nose powder semua baru orang apply. Okay, tapi kami suka letak ni just after foundation kita letak. Sebab apa? Sebab dia akan tahan lebih lama. Bayangkan krim bergabung dengan powder. Okay, so dia akan melekat lebih lama. Okay. So same goes to this ni lah, this step ni lah. So bila kita letak krim, kita letak foundation dulu yang basah-basah tu, kita letak shading yang powder, dia akan tahan lebih lama lah. Dia tak adalah macam 5 minit dah hilang lah shading tu. Awal nak kurus, sejak kemudian dah gemuk balik. Macam tu. Macam maintain kurus ya. Kalau kita nak enhance lagi sikit, kita boleh pakai bahan mama ni. Okay, letak je sikit kat bawah tu. Shade ke apa tu? Ini satu shade je, nama je bahan mama. Oh. Okay, tu dekut. Okay, mana satu? Now kita akan pakai blusher. Okay, nama dia Eternal Sun. Dia from MAC. So warna dia macam merah-merah, orange macam tu. Dia bukan blusher pink lah. Sebab kita tak nak nampak macam pink sangat pemandang lah. Kita nak more macam sexy, nampak macam contouring, glowing macam tu. Banyak tau blusher kita pakai hari ni. And NARS Orgasm. Tengok Orgasm pula. Oh, sebab saya rasa kita punya muka ni ada banyak colour. So kalau pakai satu colour je, dia tak akan nampak natural. Dia akan nampak benda tu fake. So kalau pakai a few colour, a few tones, dia akan nampak muka macam ada yang dalam sikit, ada yang keluar sikit, nah, macam tu. Right? Okay. So lepas kita dah pakai tu, kita blend balik lah. Kita tak nak benda tu nampak setumpuk. So kita just blend balik benda beauty blender kita ni. Benda tu nampak macam seamless lah. Macam very subtle macam tu. Since muka you sangat kering, okay, I tak nak pakai banyak sangat powder. I just pakai loose powder.
sikit je, just nak bagi foundation tu set, tu je. Okay, I memang gila tak pandai makeup gila, sebab tu I nak tanya you satu. Okay. Kenapa macam okay, lepas foundation, apa beza loose powder dengan powder, compact powder? Okay, loose powder is a very fine powder. Okay, bila dia sangat halus, so bila sangat halus dia akan masuk dekat semua kawasan muka kita. Dia muka boleh sekejap? No, dia coverage tak banyak tapi dia akan set the makeup. Oh, okay. Unlike compact powder, dia punya particle besar sikit. Okay. So, dia tak akan dapat set the makeup as good as loose powder. Okay, kalau let's say I nak touch up? Touch up pakai compact powder, okay, fine. Sebab compact powder dia boleh touch up. Dia macam bagi coverage. Oh. Loose powder tak ada coverage, dia just nak set je. Okay. So, you suggest pakai loose powder pula? Yes. Okay. Loose powder pakai, dia tak nak make makeup. Compact powder tak nak handbag untuk touch up. Alright. So you pakai produk apa compact powder you suka? Tak, sebab kali ni I pakai yang Chanel tu. Aha. Tapi I macam nak try. Sebab tu I confused. Compact powder ke loose powder? Sebab I tak tahu. Tapi sebab untuk I tak macam lepas kalau macam terus pakai compact. Lepas tu touch up pun pakai compact. Boleh lah, tapi tebal sikit lah you punya coverage tu. Oh. Sebab itu ada masalah kulit. So just pakai loose powder pun boleh. And I suka this loose powder from Laura Mercier. Okay, kod dia ni translucent. Okay, kami gunakan this eyebrow pencil from MAC. Okay, kod dia spike. Tak adalah cara right or wrong, betul ke salah, kan? Semua bergantung kepada bentuk kening tu dan macam mana preference orang nak buat kening tu. Setengah orang dia tak suka nampak secara tebal, dia nak just very light, macam tu kan. Untuk kami, kami suka benda tu nampak define sikit. Sebab kami rasa kening tu adalah frame untuk muka kita. Okay? Agree. So, saya senang je, just buat dikit bawah dulu. So, ni tarik je dulu dekat tarik kat bentuk bengkok. Okay, just dulu je macam ni. And then, tarik dekat atas macam ni. Tarik macam ni sikit. Dan, tambahkan ke depan. So, menggunakan brush MAC 208, okay? Start. MAC 208. Blend je kening ni. Yang lain-lain just blend je. Kening ni senang nak buat sebenarnya sebab dia tak banyak. Sebab saya tak banyak bulu kening. Tak bulu kening dan dia dah terbentuk dah. And then menggunakan sweet corn. Okay, this one. Ambil yang colour ni, yang tengah ni, macam ni. Oh, okey. Ni pun kena tengok sesuai dengan kulit dia, kan? Colour rambut. Oh, okey, okey. So, kening kena match dengan rambut tu. So, make sure kening dia dengan ni punya rambut tu sama. Nampak baru lah macam natural, kan? Jangan pakai warna yang terlalu gelap. Maksudnya, yang warna hitam. Pakai dark brown. Sebab kalau hitam sangat, nanti dia akan nampak macam tak natural. Walaupun rambut kita warna hitam, tapi kita kena pakai warna dark brown supaya nampak benda tu tak terlalu gelap. Okey. Okey. Menggunakan concealer. Okey, concealer macam ni. Kami guna MAC. Kod dia NC30 yang ni untuk kita correct mana yang terlebih kurang ke, just correct je. Brush, you just brush kat depan ni supaya dia tak nampaklah petak sangat depan tu. Yang ramai orang tak brush kat depan ni. Macam petak. Brush tu is you pakai, oh brush ni eh. Guys tengok brush ni eh. Menarik, ni adalah gel eyebrow. Okay, from Set Dewa. Tapi belum dikeluarkan lagi. Yang ni yang ada colour ke? Ni tak ada colour, dia just very... Oh, yang gel tu eh? Gel, sangat clear. Okay, banyak brand ada. Okay, this one my brand tapi I belum launch lagi. Okay. So, dia akan menyebabkan you punya kening ni ternaik dan nampak natural. Okay, kalau yang ada colour tu apa?
tak cantik eh? Bukan nampak macam lagi cantik ke? Macam dia ada tone tu colour. No, kening tu tak ada tone, ni satu tone je. So bila ada dua colour tu nampak macam pecah sikit lah kening tu. Macam fake lah. Macam fake. Okay. Kalau orang tak nak lukis keningnya, just pakai yang... Boleh, boleh. Lagi senang. Very simple. Lagi senang lah. Copper from Laura Mercier. Okay. So just color kan je. Nampak mata tu pun boleh ni. So dah siap dah eyeshadow. And orang tu colour tu je memang nak very minimal for you. Sebab kita dah over kat kening, kening dah texture. So kita buka eyeliner. So kita tak nak eyeliner tu nanti diganggu oleh eyeshadow yang terlalu tebal. Okay. This brush. Okay. Okay. Dan juga this gel cushion eyeliner from Vanilla & Co. Okay, warna hitam untuk buat wing liner you. First, you kena eyeliner ni ambil daripada bawah mata you, tarik ke atas. Kita tak nak dia terlalu tinggi. Then, dalam mata kita pakai, you tahu tak tight line bawah ni? Sekarang sensitif sikit. Oh, yang macam ni nak clear bawah ni. Betul. So, you sensitif ke tak? Tidak ya. Kita clear. Silky gold. Perfect stay. Tolong kepik bila mati you. Okay. Tak, I nak tanya you. Kalau macam orang tu kan ada macam mata besar you. Yang macam panjang kan sebab ni lah. Ni boleh nampak dia macam sepet sikit. Sebab because of the eyeliner. Macam tak, macam I kan mata besar kan. Macam mata sepet tu. So I kan pandai main dengan eyeliner. Yes, betul. And then kita letakkan mascara. Kalau mascara pun boleh. So I guna Maybelline. Kan, sebab dia waterproof, murah. Yes, murah yang penting. Jadi so, bila pakai, dia still like macam very good lah. Okay. So ni sangat natural untuk mata you. Banyak nak dapat ni? This one, I beli from Indonesia. And then, satu tips nak pakai eyelash, you kena macam ukur dulu ke tak? Ukur dulu. Kalau perlu potong, you kena potong. Okay. And you kena tahu, dia ada dua section. Okay. Okay. Yang bahagian pendek dan bahagian panjang. Kencing. Pendek and panjang. So, yang pendek ni dekat depan. And yang panjang ni dekat belakang. Ni optional lah. Setengah orang kalau tak suka pakai bulu mata, tak pakai lah. Siapa yang suka pakai, boleh pakai. No problem. Tapi, at least kalau you pakai bulu mata, mata you lagi nampak lagi besar, terbuka. Itu kan lebih seksi, lebih galak. Galak. Okay, you kena biarkan dia kering sikit separuh sebelum letak. Kalau tak, dia tak lekat. Dan bawah, letakkan. Okay, bila letak tu, terus lekat. Sebab apa? Sebab dia dah half dry. Okay, so buka mata, adjust dia. Kelas. Dia taklah. Tak kalah tak pandai pakai, just boleh pakai mascara je dan doublekan mascara tu atau triplekan. Dia and pakai mascara yang fiber sebab masa ada fiber dia boleh membuatkan bulu mata lebih panjang dan seperti efek bulu mata palsu. Thank you.
highlight kat you? Okay. Highlight tak buat muka you nampak berminyak tu. Tak, kalau tak tak kat seluruh muka tak apa. Just tak kat tempat yang perlu je. Okay. And you kena pandai pilih highlight. Jangan pilih highlight yang terlalu nampak macam berkilat. So maknanya highlight ni pun ada macam few tone colour. Few types. Macam ni ialah cream types from Tom Ford, the cream and ni shade 1. Okay. So, yang jenis powder tu tak macam mana? Okay juga, tapi ada risiko yang ni sebab dia lagi nampak natural. So just pakai jari je dan letakkan dekat atas tulang pipi. Okay, now kita nak buat shading hidung. Baik, kena make sure sebelum you buat shading hidung, hidung you kena tak berminyak. Oh, ingat ke pergi buat hidung? Minta yang dia buat hidung, bukan tak, yang tak, tak. Okay, you kena letak dulu alas powder. Sebab kalau hidung you berminyak, and then you letak apa ni shading, dia akan jadi macam bertumpuk shading kat hidung you. Oh, yang ni yang pakai loose powder tadi kan? Yang pakai loose powder biasa je, just sekejap boleh. And I gunakan this one from Ilan Maskwa shading powder. Okay. Kod dia Disobey. Okay, orang kena panggil ketegak lah Disobey ni. Disobey. Okay. 217 from MAC. Menonjol hidung lebih tinggi, boleh pakai MAC concealer NC20. Okay, NC20 ni pakai brush yang macam ni. Okay, this kind of brush. Okay, kita nak pakai lipstick yang nude colour. So saya pilih Electra Pro Longwear Lip Pencil from MAC Cosmetics. Can make. Okay, can make can direct lip. Okay, dia lip gloss macam tu. Tapi tak pakai banyak, pakai sikit je. Buatkan something yang very simple untuk mata dia. Wing eyeliner yang satu color saja. Shading sikit, blushing sikit, menggunakan nude lips. And sebab mata dia pun sangat strong dan besar, so kita tak nak overshadow mata dia. So kita buat something yang very simple tapi still classy. Okay guys, so this is the final look untuk Akma. So thank you for watching. Terima kasih banyak Akma. Terima kasih. Jadi model kami pada hari ini. And kalau korang suka cara makeup ni, please share, like and subscribe. Okay, kau nak follow Syed Dewa, boleh juga follow di Instagram SYEDEWA Syed Dewa dekat ting kerana. Dan itu je lah. So see you guys next time. So kalau ada apa-apa cadangan, komen apa-apa, boleh tulis kat bawah komen kat kita orang. Kita boleh improve lagi video kita orang untuk masa depan. And that's all. See you guys lagi. Okay, bye.